Mangsa banjir di Kelantan meningkat kepada 1,343 mangsa daripada 390 keluarga. Berdasarkan portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, 26 pusat pemindahan sementara PPS dibuka di 4 jajahan iaitu di Kuala Krai, Jeli, Pasir Mas dan Tanah Merah. Di Kuala Krai, PPS Dewan Jabatan Veterina digucil 7 antara yang dibuka setelah kawasan sekitar dinaiki air sehingga 2 meter. Ketua Polis Daerah Kuala Krai, Superintenden Suzaimi Muhammad berkata, banjir turut disebab kelimpahan air dari Sungai Lebir dan Sungai Galas di Gua Musang yang kini menunjukkan tren peningkatan pada paras bahaya. Susulan itu, pihaknya telah membuat persiapan segera selain menasihatkan penduduk Kuala Krai supaya sentiasa berwaspada. Contohnya, di 3 buah kampung yang terjejas sebenarnya, iaitu Cenulang, Cucu Puteri dan Keruh. Dan yang terkesan daripada air daripada tempat tinggi itu, kepada guci ni, limpahan air. Tak ada lagi tu, peti lah tak ada nak akak ni. Oh, peti. Peti tak ada nak akak sebab kita ingat kotor anjir tu. Tu bawa tunggu lakor tu. Kupu-kupunya mari air dah duduk gini ke. Tak ada ni. Kalau naik tinggi, dia makcik lari dah lah mengonjik sore. Takut juga tu sore diri ni. Takut juga lah, makcik pun lari lah cepat. Tengok orang ada di sini pun makcik pun lari lah. Takut air naik petang, macam ni lari mana? Siapa bawa sini? Anak makcik.